كله حلو. Balapan kuning 10. Balapan kuning 10. Dari situ. Tapi ya. Nggak mau. Sama-sama. Hai guys. Assalamualaikum semua. Ana sedang menonton. Apa khabar korang? Hari ni hari Selasa. Ha, hari Selasa bersamaan dengan 21 hari bulan Ogos 2018. Ha, maksudnya sehari sebelum hari raya haji lah. So aku baru keluar daripada office tadi. Kan. Ikut kan pukul 3 tadi lagi aku dah habis kerja. Tapi keluar lambat ni sebab duk fikir nak cakap apa, duk fikir nak sembang apa dengan korang hari ni. Videonya pasal kan. So besok raya kan. Raya haji. Ada yang balik kampung tak? Aku balik walaupun cuti besok ya, cuti sehari ya. Tapi disebabkan kampung aku tak jauh, then balik je lah. Kejap lagi aku sampai rumah, aku packing ala kadar, shoot terus lah balik kampung. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Okay, okay. Saya sebelah je memang saya nampak dia laju, dia tak brek, dia tak perasan. Saya duduk dia. Tengok owner ni macam mana? Okey bang. Okey bang, cuci tangan. Ada terseliuh ke apa ke tadi? Abang nak kontak siapa-siapa ke kawan-kawan? Ada bang? Nanti kita call. Tak jumpa ke? Tak tahu dia. Parking dulu lah kot. Jam. Dia dah pasang kereta ni, dah berhenti tadi. Tak memang laju. Laju pecah kena tu. Audi tu. Laju mana? Nanti tu abang tu kereta lah Kasar lah. Tak tahulah. Dia pun tak jumpa lagi ni. Owner ni pun tak jumpa lagi abang ni tadi. Tak tahu nak parking alih kereta tu. Sekejap alih motor. Allah, hai kesian pula. Dah laju apa ni. Habis lah. Abang ada siapa nak call ke? Saya kena call polis kan? Boleh. Ha?
pecah cermin ni. Apa benda buat ni? Abang ada belakang ni? Jauh lagi tadi masa kena ni. Abang tu tadi yang okay. Abang yang MyB tu ni nampak lah. Saya pun dah hit tadi baru perasan. Tak apalah, saya gerak dulu lah nak balik kampung ni. Ya, betul-betul. Yeah. Yalah, okey bang, arah bang. Yeah. Saya pun nak gerak. Kat traffic light. Okey. Yeah. Baik kaya. Ya, traffic light. Lambung mai, aku nampak abang tadi. Tapi aku tengok dia tadi just macam luka-luka yang kecil-kecil je. Luka-luka cala-cala macam tu kan. Lepas tu korang tengok tadi kan, dia punya kereta macam mana. Cermin belakang tu pecah oi. Aku daripada jauh tadi, tak nampak macam teruk sangat. Tapi ada brother yang tolong tadi tu, dia cakap abang tu dia memang laju. Lepas tu mungkin dia tak perasan kan, dah lampu merah, kereta tu dah berhenti, dia rempuh eh. Yang tu yang Chinese tu dia tengah kuat polis tu. Kesian juga dekat abang tu tadi. Motor dia depan, uish, habis magat semua tadi. Barai tu terus hilang lah. Aku tak tahu nak cakap apa lah. Aduh, terkejut. So pada korang, pada korang-korang, pada aku sekali, jadikan pengajaran lah. And kalau bawa motor tu, beringat sikit kan, aware sikit dengan keadaan sekeliling. Jangan nak main laju eh. Sebab kita yang pakai motor ni, kita langgar orang, kita sakit. Orang langgar kita pun kita sakit. So careful lah. Tapi alhamdulillah lah, aku tanya abang tu tadi lah, dia rasa terseliuh ke apa ke, tak ada. Mungkin just orang kata cedera ringan ni lah, just cala-cala macam tu eh. Tapi aku tak tahu lah macam mana dia settle dengan Chinese guy tu. Just doa elok-elok lah, hopefully diorang settle cara orang kata win-win situation lah. Masing-masing tak teraniaya, tak ada siapa yang teraniaya. Macam tu. Apa aku nak cakap. So pada yang akan pulang ke kampung sempena Hari Raya Aidil Adha ni, aku doakan korang selamat pergi dan selamat balik. Dan korang pun doakanlah aku juga, selamat pergi dan selamat balik. Okay. Dan aku nak ucapkan juga selamat Hari Raya Aidil Adha. So sampai sini dulu video aku untuk kali ni, sebab aku dah blank, aku tak tahu nak cakap apa lah. Aduh. So pada yang sedang menonton, terima kasih banyak-banyak. Dan jangan lupa macam biasa untuk klik like, share, komen dan juga subscribe. Pada yang belum subscribe, pada yang dah subscribe, terima kasih atas sokongan daripada korang. Akhir kata, sehingga kita berjumpa lagi di lain video. Assalamualaikum. Bye. Hot, hot, hot. Smoking on cooking the hot pot. I keep fucking on your bitch, yeah, that. Looking up, open the crock pot. I can't.